Throws on to it. Good opportunity for a cross here. What are you doing? Good running off the ball, putting the pressure on. Oh, macam block me. Oh, lah, dah sempat nak block lah. Ini dekat hero je, ini dekat hero je. Apa ni? Aduh. Dia taktik nak menang kena kena mana menipu. Oh, yes! Cross ball. Eh, bola muntah semua ni. That's a cool.